What's that? Tu. Mana? Tu. Cuba buat. Macam mana? Cabut je lah. Tak ada. Buat lagi. Sebab. Buat lagi. Nanti sakit darah. Ya lah. Macam mana tengok? Dah tak cabut dah. Kena nak buat video. Takut tak nak bagi air tolong eh? Tak nak bagi air tolong. Okey lah. Bye.